Hello guys, selamat datang dan juga selamat kembali ke MJ12 Video Podcast episod yang ke-6. Okey, anda bertemankan saya, host anda pada episod kali ini, Far Anwar. Saya bersama dengan the one and only lah, Uncle Rahman. Alhamdulillah, terima kasih. Okey, Alright, boleh. Okey, bagi anda yang belum lagi tonton episod yang kelima, pergilah tonton episod kelima dahulu, baru tonton episod ke-6 sebab ini merupakan sambungan, okey, bagi perkongsian Uncle Rahman, okey. Untuk episod yang kelima, Uncle Rahman telah pun kongsilah sedikit sebanyak beberapa kisah daripada buku tersebut ni. Okay, buku yang berjudul Alam Misteri. Alright, buku yang berjudul Alam Misteri. Untuk episod yang ke-6 ni pun kita nak sambung lah, Uncle. Yeah, betul lah, kita nak sambung kisah-kisah daripada buku ni. Jadi bagi anda yang berminat untuk membeli buku ini untuk menyokong hasil penulisan Uncle Rahman, anda boleh cari buku ni di mana, Uncle? Di Carousel, di dan Shopee dan juga di Facebook saya lah. Rahman Ibrahim Urutan. Rahman Ibrahim Urutan. Misteri jauh dua Uncle, kita sambung dengan perkongsian kisah ataupun pengalaman seram Uncle sendiri. Okey, ini kisah ni agak unik. Ini melibatkan jiwa kita, jiwa yang kosong. Sukma kosong. Jiwa kosong. Tapi ini selalunya berlaku kepada kaum Hawa. Faham. Very very critical. Bila kaum Hawa atau wanita, baik yang muda ataupun yang dah veteran lah kata orang tu, veteran 50, 60, 70 tahun pun, jika dalam ni kosong, itulah yang akan menimbulkan banyak-banyak kisah-kisah atau banyak-banyak gangguan yang kurang elok lah. Okay, kisah ni berlaku kerana pada seorang wanita lah, umur dalam lebih kurang 30, awal 30, yang pada ketika itu si wanita ni suka murung. Okey, semurung dalam bilik, perut dalam bilik, tak nak campur, depress. Ya, betul lah. So macam tak nak campur lah, tak nak buka minda dia. Everything apa yang dia buat semua rasa macam dia betul dan dia rasa macam aku tak puas hati dengan itu je. So ini yang berlaku pada seorang wanita ni lah. So dia satu hari tu mungkin dia nak mencurahkan perasaan dia, luahkan lah. Dia ada seorang sahabat lah. Okey, yang pertama kita tahu nama dia Ain lah. Ain aku known lah. Okey, nombor dua Ain yang sakit ni. Ain yang sakit lah. Okey, yang kedua kawan dia adalah Wati. Okey, kita tahu dia Wati Jepsen. So ditakdirkan mereka ni berdua ni very close friend. Sebab daripada kecil, mungkin daripada sekolah, diorang buat apa semua, mereka telah berkawan rapat. Dan kebetulan mereka berdua ni masih belum berumah tangga lagi lah. Jadi banyak masa. So Ain dan Wati ni mengambil keputusan untuk sharing, untuk makan apa. Dia pergilah ke satu pantai di penghujung Singapura. Okeylah, kan? So diorang pun duduk daripada jam 4 gitu. Duduklah. Kebetulan kawasan tu memang agak jauh daripada tempat orang-orang berkilah. Okey. Pengunjung lah. Sebab diorang sunyi lah. Diorang nak tenang, diorang lah. Tapi ada tempat duduk seperti gini lah. Ada tandas, ada apa. Memang tak ramai. So ditakdirkan mereka pun bercerita, si Ain ni luahkanlah perasaan dia. Dia rasa depressed, tak yakin diri, ada mungkin kena putus cinta ke apa. So dia bercerita daripada pukul 4 petang. Lepas itu mereka jumpa. Bila sampai tu satu ketika tu dah hampir maghrib lah. Nak ke maghrib, dia duduk tempat bench macam gini jugalah. Macam gini lah. Okey, macam kita bercerita dulu. Faham? Okey. Macam kita lah ni bercerita. Bercerita dikelilingi oleh pokok-pokok ru yang besar-besar. Jadi ditakdirkan si Wati ni nak ke tandas. Dia mau pergi. Okey, kau tunggu sini, aku nak pergi. So tinggallah Ain seorangan. Waktu dah hampir 6 lebih. Dah senja, matahari pun dah ambil terbenam. Memang Ain waktu tu seorang dia lihat pantai di depannya begitu tenang. Dia feel very peace, tenang, dengan ombak, dia pun rasa. Dan ditakdirkan atas ketika bila dia pusing, dia nampak ada sekumpulan perempuan atau grup wanita lah sedang mandi-mandi. Sedang bermandi dekat laut situ. Padahal tadi tak ada orang. Kan bila dia tiba-tiba je ada orang. Tiba-tiba dia nampak macam tapi masalahnya 7 wanita. Bukan seorang. Kenapa saya macam rasa nak toleh padahal tak ada benda tak kat situ. Depan tak ada laut kan. Tengah khusyuk kan. Okey, 7 wanita di sana.
kilometer tengah mandi-mandi. So dia pun macam tak kuasa lah, mate. Okey, aku tunggu kawan dia. Aku tunggu itu Wati kan. lah, Wati lah kan. Tak sampai Wati ni, tapi tak apa. Dia tenang. Tanpa disedari, datang salah satu orang datang. Assalamualaikum. Salah seorang dia. Salah seorang orang dia cakap salam. Seorang dia cakap seorang tak ada dengan kawan. Kawan tengah. Boleh saya duduk? Duduklah, perempuan kan. Dia cakap dia tengok perempuan ni memang cantik lah. Dia cakap ya tu orang kecantikan kan. Cantik, macam bersih, pakai baju putih, macam-macam menari. Yang itu pun, tapi diorang masih 6 orang tu masih macam dia tahu dah cerita dayang-dayang dulu. Mandi Pakaian orang macam mana? tengah mandi tak nampak pakaian lah, pakai apa kan, pakai kepala. Yang duduk Yang ini tu pakai baju biasa, putih. Baju biasa? Biasa putih, tapi belum putih lah. Tapi heran kan, pergi pantai pakai baju biasa kan, betul. tapi tak mandi. So dia tengok dah mati air ni, siapa sini lawa tiba-tiba tu. Jadi si Abang Wan ni tanya seorang, cakap dengan kawan lah. Lepas tu cakap, marilah join ikut kita mandi-mandi pas sana. Aduh, si perempuan ni, si Ain cakap, tak lah, saya tengah tunggu. Tak apalah, nanti dia datang. Marilah. Awak Ain kan? Dia tak bilang nama dia datang lah. Dah mati. Ya, dah mati ni. Ain saya macam mana dia tahu nama aku Ain? Kau siapa? Tiba-tiba menjelma. Tadi tak ada orang kan. Tapi matahari dah terbenam, dah gelap. Dah gelap seperti keadaan gelap lah. Okey. Dah kemerahan. Dia cakap, tak apalah saya ke. Tapi tanpa dia sedar, dia melangkah pergi. Dia ikut. Tanpa dia sedar tak nak. Tapi dia bangun. Kena pukau. Dia melangkah pergi. Dia berjalan. Terus Ain pun biar pakai biasalah selai gitu kan. Masuk dalam air. Kan saya tak nak mandi. Tak apa, mari. Jadi kawan-kawan yang 6 orang tu, mari macam happy. Mari. Tak nak. Dia tak nak, tapi dia melangkah. Faham. Tapi yang heran bila sampai sana, cuaca terang. Tapi sebenarnya tepat waktu dah maghrib, macam terang macam tu, tapi tak ada ramai orang. So dia pun mandi macam bergurau lah, gurau. Tanpa disedari dia dah ke tengah laut. Tanpa Ain sedari, bila dah ke tengah laut, baru dia perasan dia macam terkapar-kapar lah. Dia terkapar, tolong. Bila dia dapat pegang satu Amba ni, dia pegang baris slimy pun melendir. Melendir. Dia pegang baju macam melendir. Dia tengok muka, memang muka lain. Muka jembalang, muka hitam, muka hantu laut lah. Muka tu macam very melendir. Tidak ada menjerit lah. Tolong gini. Bila tak tanpa sedar, tapi ditakdirkan mereka makin nak tarik dia ke tengah. Narik ke tengah. Saya tak nak tarik. Tapi dia sempat dia mengucap, dia hapa, dia istighfar dia. Alhamdulillah dia dapat pijak tanah ataupun laut punya itu dapat pijak, dia dapat melangkah lari. Itu satu scene. Okey, yang satu scene. Yang di dalam dunia nyata ni, Wati datang cari Ain, tak ada. Ya, kawan dia datang lah. Betul lah. Tapi laut tak ada orang. Apa cerita tu dia? Dia termasuk alam lain ke? Mungkin. So bila Ain datang, dia tak dapat. Dan kebetulan waktu tu sampailah kita berapa 5 minit 10 minit kan dia lari kan. Tapi di sini daripada pukul 6 lebih tu sampai pukul 9 malam mereka cari. Ain tak jumpa sampai datanglah rescue, datang cari gini tak jumpa dan waktu tu ditakdirkan, mungkin waktu saya belum dipanggil, ditakdirkan adalah mungkin orang bijak pandai azan ke apa-apa, ternampak si Ain terbaring tepi pantai hujung sana. Itulah nampak selang 4 atau 5 jam. Padahal dia dah scan hujung ke hujung, dah jalan cari, tak ada. Tiba-tiba lepas baca-baca dia timbul terbaring. Dan alhamdulillah si Wati ni masih lagi bernyawa lah. Betul kata. Betul itu mitos ke realiti? Okey, jadi dia sadar. Bila dia sadar, dia bawa pergi hospital, bawa polis report apa semua dan dia ceritakan yang gini.
Jadi siapakah yang tarik dia ke sana? Betul lah. So dah balik, dia panggil saya datang. Dia panggil lah, saya datang. Tapi bila dia datang rumah, si Ain ni ketakutan melihat saya. Dia panggil. Aku baru sampai Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, bila sini dia dah dah gelisah. Dibacakan ruyah, terus dia berkulit. Meraung, menangis. Okay, Ain, kamu dah dipanggil sebab jiwa kamu kosong. Itulah yang jin laut atau senang masuk kerana kamu tak ingat pada Allah, tak ingat waktu kita kosong tu, kita tak ingat dia lah. Kita kosong. Jadi ni iblis-iblis ni atau hantu tu ambil kesempatan untuk menguasai apa. pasut Dia jadikan gitu, itulah. Jadi bila dia tarikkan dan bila kita dah ruyakan, rupanya si Ain ini ada saka penjaga. Family dia tak tahu. Family tak tahu. Mak dia. Jadi kita tahu tu tanya mak kita cek juga mak dia ada nenek yang jaga. Makanya dia attract. Sana attract yang mungkin selamatkan dia, mungkin ini jugalah. Penjaga dia lah, penjaga dia. Jadi dia selamat. Kalau tak ada dia pun. Jadi bila kita cakap, okey, kamu ada mimpi gini, ada, kamu ada gitu, ada, kamu ada gini, apa yang kita lazimnya mimpi orang bagi barang. Nenek dia selalu nampak nenek, dan orang selalu kata dia muka dia tua pada hari ni macam bongkok. Jadi itu yang kita pecahkan dia, kita obat dia dari segi tu. Apa yang hantu-hantu laut ni buat, dia tak ada buat apa-apa lah. Memang jadi kita gini bilang pada Ain, kamu walaupun dalam masalah apa pun, istighfar, solat, ingat pada Allah, ingat balik dia. Jangan wanita jangan terlalu murung. Jangan rasa kosongkan jiwa sukma tu, sedih, ada masalah, mungkin yang dah berumah tangga ada masalah dengan suami pun, luahkan. Jadi istighfar banyak, insya-Allah kalbi kita takkan kosong. Itu dah mudah. Kita dah pecahkan, alhamdulillah. Nampaknya dia tak ada panggil lagi lah. Kalau tak ada panggil selamat lah. Dah okey lah, mudah-mudahan lah kan. Tapi banyak rahsia terbongkar lah. Baru dapat tahu ada saka gitu lah. Kalau tak sebelum ni tak tahu pun. Ya, mungkin dia tahu tapi dia tak begitu, tak ambil kisah lah. Pasal tak ada apa-apa. Aku okey pun. Okey kan. Walau aku mimpi, walau apa tapi semua kan. mungkin tu pun dah suratan lah kan. Benda tu berlaku, jadi dia boleh buang benda yang tak baik lah kan. Ya, betul. Tapi bila uncle cerita macam ni, saya baru terfikir mungkin ada kes-kes kan budak-budak yang hilang ataupun tenggelam di buai arus ke apa, mungkin ada kes-kes macam ni jugalah. Banyak buat. Terus terang cakap, antara jin atau jin yang paling kuat adalah laut kan. Itu pun apa yang saya dengar. Kira the kings of the kings. King of the yang paling degil paling. Tapi kenapa uncle lah? Kenapa laut Kita tahu lah. Mungkin dia dah dibagi-bagikan ke jaga laut, jadi semua kan. Jadi laut tu banyak, kadang-kadang kapal tengah hilang gitu semua. Betul. Kita ada sebesar-besar alam laut, udara, hutan masih okey lagi tau. Dia masih main-main. Masih main-main. Ada orang kata hutan pun ada yang ada lah, tapi kalau tak sekeras laut. Laut memang keras. Sebab tu nak cerita pasal laut, banyak kisah laut. Memang waktu kita gini, bila ombak datang sini, seperti kita malam-malam, lepas tu kita tak digalakkan ajak anak-anak kecil barbecue tengah malam. Habis balik lah. Faham. Kadang-kadang ada antara sebab tu sekarang kenapa orang buang barang pak laut. Yes. Orang buang sebab apa? Bila kita campak buang orang, yang laut ni akan zup dekat dia. Jadi sini takut kan dijadikan hamba tu orang. Jin-jin sini semua takut dengan laut. Apa nama dia? Saya lupa lah. Macam orang dia macam benda terapung ni, lepas tu dia hanyutkan. Itu anca amalan. Itu ini macam kita macam buang amalan-amalan batu ke wafa ke atau apa-apa amalan yang kata orang dulu tarik jin masuk dalam botol, buang pak laut semua kan. Itu semua diorang tengah tunggu ngap ambil, jadikan diorang punya hamba abdi.
Sebab tu itu antara yang paling kuat lah. Actually bercakap tentang laut ni, saya ada pernah lah berbual dengan seseorang hamba ni lah, seorang hamba Allah ni. Dia beritahu saya, dia orang pulau tau. Jadi dia punya amalan, bukan amalan lah, dia punya macam Peniding bukan tabiat dia. Bila dia nak mandi laut kan, pasal orang pulau kan, bila nak mandi laut dia akan minum dulu air laut tu. Kalau andai kata tak masin, dia tak akan mandi. Betul. Ini yang banyak-banyak, bukan saja orang pulau atau orang tinggal di bawah pulau. Ini banyak pelaut-pelaut ataupun orang kerja kapal. Pasal Orang kerja kapal. reason dia kenapa? Reason dia macam seperti minta izin something like that lah, kata orang tu lah. Dia kata kalau Dia ambil lah, kalau air laut tu tak masin kan. Kalau tak masin banyak, something is not right. Kan? Sebab tu saya pernah pergi siar kapal kan, pergi pulau-pulau di Indonesia kan, kita naik sampan bot atau speedboat kecil-kecil kan, air boleh keluar. It's just a habit. Ambil basah kan, rasa masin dah. Itu dia okey lah. Itu pun banyak keturunan kita orang pun ada buat macam itu kan. Just amalan kita gitu lah. Melayu orang laut kan. Sebab kita pun orang pulau juga, orang ini semua kan. Jadi itulah, sebab tu bila saya pantang kalau budak-budak muda, maaf cakap lah, bawa baby, bawa anak-anak kecil semua kan, camping boleh, lepas tu balik. Sebab sepanjang malam kita tak tahu tepi pantai ni tak elok. Dia biarkan anak seorang-seorang main tepi pantai. Itu semua itu ada tarikan-tarikan jin-jin laut lah. Itu yang harus kita fokus, pegang, ingatkan selalu pada gitu. Jadi guys, lesson learn guys, untuk anda yang mungkin ada masalah depression ke apa ke, pergilah luahkan perasaan tu, pergilah jumpa psikologis ke apa ke kan, luahkan perasaan tu, jangan biarkan kosong kan. Sukma ni sentiasa istighfar dan sebagainya lah. Baik Uncle, kisah seterusnya Uncle. Kisah tadi kita cakap pasal saka pun. Betul. Saka dia pun tak tahu, tapi yang ini bukan saka tapi amalan yang dia tahu dan dia nak. Amalan ni mungkinlah untuk anda yang tak faham, amalan ni kira benda yang dipelajari, ilmu-ilmu yang dipelajari, yang memang dia dambakan lah benda tu kan. Amalan ni ada dua. Kita cakap amalan, ada amalan yang baik seperti yang kita buat mengaji, kita buat solat, itu amalan-amalan yang baik lah. Tapi amalan-amalan yang kita pergi ambil, minta pertolongan dengan selain daripada Allah, dengan benda-benda ini, perjanjian. Seperti mana kita menuntut ilmu, kita pergi tempat yang orang sokong konon, orang berjaya pandai yang boleh membantu. Ini kisah ni seorang jejaka ni Singapura. Dia pada awalnya kehidupannya dia anak baik. Orang yang baik lah. Orang baik, berlukik, kata orang tu kerjaya dia pun bagus, tapi kerana dia ni terlalu baik, anak yang baik, memang timid lah kata orang tu. Dia dibuli. Faham. Daripada awal sekolah dia dibuli. Balik memang kena buli, tapi dia tak tahu apa. Tapi kerana mungkin terlalu drastik sangat pembuliannya tu, dia sampai dendam masa dia cannot take it. So bila dah umur dah dewasa, dah habis NS, dah ada duit, dia pun dah pandai sekarang, banyak Google kan, dia pergilah menuntut bela atau tu pergi menguatkan dirinya. Faham. Dia ke arah satu, dia pergi minta ilmu, mungkin ilmu kebal, jadi orang tak ilmu pengasih, orang suka akan dia, orang takut dengan dia, atau sekali apa kebal, dia tak boleh buat apa-apa, dan total semua 7 amalan dia ambil. Kita ambil satu tak larat, tapi dia ambil 7. Tapi ni semua macam separate. Maaf saya tak tahu macam nak kata, tapi mungkin separate packages. Yes. So dia belajar satu dulu, lepas tu dia belajar lagi satu. Total ada 7. Dah 7. So bila dia dah gini, dia punya characters, dia punya budak ni perwatakan 360 degree tukar. Daripada budak yang baik yang itu dah jadi gangsterism. Dah jadi kata orang tu apa? Nakal, dah jadi rebel, dah jadi kena tak sikit je dia melenting. Jadi itu kerana auranya gitu. Tapi it's good. So dia pun amal. Dijadikan, dia pun dah nama pun dah naik, dah orang pun suka dengan dia. Tiba-tiba macam sukalah kata orang tu. Dan dia pun kita dah cakap apa-apa lah, dia pun dah berperang lah kata orang tu. Dia pun tak ada rasa apa-apa. Budak-budak kan dah berperang, tak ada rasa apa-apa lah. Kena tumbuk, kena pisau ni ibaratkan macam nothing.
So bila dia dah begitu, ditakdirkan dia pun berumah tangga. Rumah tangga nama dia pun naik, orang makin popular, dia dah pergi luar negeri, dalam negeri semua dah popular. So satu insiden berlaku, dia tak dapat kontrol kemarahannya. Dia jadi baran. Ni maksimum baran. Dia suka orang bila salah cakap aja, terus muka dia daripada yang senyum dah jadi macam menyinga macam setan gitu. Dan dia akan terbang dia akan buat apa yang buat tanpa itu. Sampai satu ketika dia pun jatuh, yang boleh amalannya boleh, yang dapat bantukan dia bila dia sadar, dia bapak dia lah, mungkin bapak dia seorang alim kan, jadi dia minta tolong. Tapi gini Far, dia amalannya dia banyak ambil amalan kebal, amalan pengasih, amalan ada dragon. Dragon apa? Naga. Naga lah. Amalan banyaklah semua yang kuat-kuat punya semua daripada luar negeri. Faham. So bila dia tu dah berlaku, rumah tangga jadi kocak-kacir. Tak boleh kena sikit, melenting, kesian. Jadi hinggalah berlaku perceraian. Perceraian dia pun gitu, dan diminta tolong oleh nenek inilah, arwah nenek minta tolong. 7 kali saya datang, dia hilang. 7 kali datang rumah dia, cuba nak tolong. Kita datang, dia tak tahu, dia datang buka pintu, ketuk, "Mat, mana kau?" Dah keluar. Tak tahu bila. Mak tak tahu bahawa dia bila dia keluar tak tahu. Tapi sebelum ni dia dekat rumah. Dia ada petang tu dah rumah. Memang tak, tapi orang tak nampak bila dia keluar. Okey. 2 kali pun sama juga. 3 kali, 4 kali sampai keluarganya rasa macam malu lah. Jadi dia cakap okey kali ni dapat 6 kali, masuk ke 7 kali. Saya cakap gini senang, simple. Sebenarnya dia tahu saya datang. Dia tahulah kan. Dia ada 7 amalan. Dia tahulah. Takkan salah satu amalan tu tak bilang kan. Okey. Tapi so cakap itu, kali yang ke-7 ini kita plan, kita jangan buat untuk dia. Hati, niat. Aku tak datang untuk kau. Saya nak buat untuk mak dia. Kononnya lah. Faham. Kononnya. Dan ditakdirkan dia ada pada rumah. Bila dah tukar ketujuan niat tu, memang niat mak dia pun cakap saya pun nak check. Jadi I don't care. Katakan sudahlah. Saya cakap dia tak nak. Dia keluar bilik dengan short, badan cantik lah. Dengan dia salam. Muka macam marah lah. Salah, kau bodoh. So tak nak trigger dia. Dia cakap, boleh saya duduk? Dia cakap itu. Dia cakap, duduk lah, di rumah kau. Boleh duduk, minta izin lah. Boleh saya duduk? Duduk lah. Bisa rokok. Okey, tak kisah. I don't bother lah, kata orang tu kan. Aku tak nak fokus kau kan. Dalam hati seram juga kata kan. Saya cakap, okey puan, kita mau cakap, okey kita fokus. Bila saya mulakan dengan buat pada mak dia duduk situ Far. Dia tengok ini. Reaksi dia. Terus mata dia. Kita buat mak dia. Kalau buat dia tu tak touch dia pun. Indirectly. Bila kena gitu, faham. Saya cakap okey. Saya tekan kepala jari sini. Terus dia buka gini. Berkepak berjelas. Itu salah satu amalan dia keluar. Senang je, tapi takut juga kan. Alhamdulillah nanti pelajari, tekan aura sini, tekan sini, terus seperti vlog. Kita bagak. Lepaskan aku. Jangan kacau gini. Aku takkan kacau kau. Sekarang kau keluar. Aku tak nak keluar dia gitu. Kau keluar, kau tak perlu berada di badan makhluk Allah ni, hamba Allah ni. Aku tak nak keluar. Dia yang panggil aku. Amalan dah panggil. So saya cakap okey. Kali itu dia cakap aku akan keluar kalau diizinkan aku duduk sini untuk ini lah. No compromise. Tak ada perjanjian, aku tak ada janjian, tak ada kau keluar aku kasih kau gini, semua tak ada. Out you go, mean you go. Dia cakap tak ada. Dia amal aku, dia ambil aku. Kau daripada mana? Aku daripada K. K negeri Indonesia. K bla bla bla. Kalimantan.
Sebut je. Sebut je daripada Kalimantan. So dia ambil gini, bla bla. Okey, sekarang budak ini dah tak nak kau. Tak ada, dia dah berjanji dengan aku. Kalau aku keluar, dia mati. So penipu lah. Penipu lah kan. Tak, bukan kau yang menentukan kematian. Betul. Allah yang akan menentukan. Apa kau buat pun, kalau Allah izinkan dia hidup, dia hidup. Betul. So you are useless. Kau tak guna soal itu. Tapi dia pun dia macam berlawan lah. Memang bang, dia rabak, dia jilat pada muka sini, lidah ni in front of my face. Jatuhlah muka dia. Dia begini. Jadi okey, salah satu bila Ruya memang agak violent lah. Potongkan dia muntah. Dia muntah mati pingsan. Kejap lagi keluar lagi satu. So so sebagai contoh kalau dia belajar ilmu naga lah kau keluar. Kalau dia belajar ilmu apa-apa lah, keluar ataupun muka dia makin gini. Jadi daripada pengasih tu nampaklah kita keluarkan pengasih jin dia gitu. Akhir sekali yang naga keluar. Bila nampak situ saya nampak tempat tingkap rumah dia. Naga bergerak. Sekarang tu siapa? Okay. Dekat luar tingkat rumah dia Jejari grill tu. Situlah ular melangkar. Naga. Uncle nampak Bentuk dia lah. orang lain tak nampak. Yalah, tak nampak lah. Takkan dia naga betul-betul ada timbul kan. Dia nampak tu begini. Dia cakap okey, perjanjian dia cakap aku boleh keluar, tapi aku nak datuk dia tolong keluarkan aku. Kau ke tepi. Datuk dia adalah cakap okey Haji, minta itu. So tapi waktu tu Far boleh berlaku ini, air mata dia keluar. Waktu tu dah keluar. Saya panggil nama dia lah. Nama Sigmat. Ingat istighfar, keluar istighfar, kita kontrol. Dia nangis air mata. Tapi jiwa dah ikut, tapi dia kontrol. Bila dah gitu, dia cakap okey. Tapi dengan lepaskan saya akan keluarkan sendiri. Saya akan keluar sendiri. Si suara original si budak ni. Okey, kau keluar kau jangan degil. Aku tak nak compromise. Kalau tidak aku potong kau masuk kau ke direct. So dia keluar lepas setengah jam. Apa dia buat, dia bersilat, dia keluarkan gini, dia bunga-bunga, dia gitu. Saya minum kopi, tengokkan aja. Nak buat apa? Tengokkan aja lah. Kan? Kalau kita buat, kita tarik, dia lagi sakit. Kesian kan? Kau keluar lah. Minum kopi, Amak kasih kopi. Jadi kita minum kopi, kan kelakar kan? Dah keluar. Bila dah itu, terus macam dia tarik daripada sini. Umbun Pingsan. Dia kena sadar, kasih dia minum air. Terus dia sujud atas kaki mak dia, sujud atas kaki bapak dia, sujud atas kaki nenek dia, dan sujud atas kaki datuk dia. Dia minta maaf. Baru dia cerita yang dia keluar ke negeri Indonesia, ambil benda gini. Tapi ni berapa tahun dia ada benda ni ya? Tak tahulah, mungkin lama lah. Okey, dia ambil benda ini. Mak bapak tak tahu. Budak bujang pergi overseas tak tahu. Cakap kenapa ambil? Saya kena bully, saya tak boleh gini-gini. Saya cakap dia, okey Man, kau sayang anak kau tak? Kau sayang bini kau tak? Ya, walaupun dia masih dalam edah lagi, talak satu dia cakap, dia bagi ustaz, siapa tak sayang anak? Tapi apa yang berlaku tu sebenarnya saya tak sadar. Bila sadar, itulah saya menjerit, tak tolong. Tapi masyarakat ingat dia buat kerja ginilah kan. Biasalah kan. So dia tak sadar. Tapi dia hati dia nak berubat tapi tak tahu. Dan cakap kenapa dah 7 kali aku datang. Sebab pernah dia buat ruqyah, so-called penguya tu datang tu baca, provoke dia. Macam ajar bersilat tak? Provoke. Bukan bayar-bayar itu tidak, bersilat. Jadi bila dia dah benda ni dah panas, patut kita pujuk tadi kan. Pujuk kau keluar. Jadi bila dia bersilat, rumah kecil, rumah HDB, banyak barang pecah, itu pecah. Bila dia sadar, dia kesian rumah dia. Sebab tu dia cakap sebenarnya saya lari, saya tahu nak datang lari. Kerana pertama, saya takut. Nombor 2, saya tak nak rumah mak bapak saya pecah lagi. Jadi ada baiknya, ada itu. Jadi bila dah berlaku gini, sekarang kenapa Kasim? Tapi bila dah gitu, dia cakap ini pertama kali perubatan saya ni, saya rasa aman. Saya yakin. Sampai sekarang dia okey. Okey, bila dah gitu berlaku itu, dah gini, jadi itulah amalan-amalan yang dia ambil. Saya cakap dia, okey, brother, kau sayang bini kau sayang anak kau.
Sekarang kau lupakan dunia glamour kau. Kau lupakan dunia dia. Kau jatuhkan diri, sujud, minta Allah petunjuk dia. Ya. Okey, carilah tempat-tempat guru-guru yang kau boleh belajar. Yang kau sini dia Al-Quran dia boleh baca. Kata mak dia Al-Quran memang tak itu, suara pun sedap. Ya. Kan? Jadi bila dia gitu, kau carilah. Maka itu terus faham. Lepas tu saya dapat cerita, dia dah berbalik dengan rujuk balik lah. Isterinya alhamdulillah, dan dia pun menghilangkan diri, dia masuk tempat-tempat yang baik lah, tabligh ke itu lah. Alhamdulillah dia pun dah kembali back to normal, dan nampak dia sekarang muka dia berseri, dan dia pun dah back to normal lah. Dia dah jadi orang baik, cuma kehidupan dia lah biasalah. Mungkin manusia tu saya rasa ibarat roda lah kawan-kawan. Betul. Kadang-kadang kita berada di atas, kadang-kadang kita berada di bawah. Walaupun tayar tu tayar baru pun, bila kita dah selalu pakai pun dia botak juga. Jadi renung-renungkan lah. Okay. Jadi itulah amalan tu important. Cari amalan yang baik-baik. Betul. Jangan amalan yang bukan-bukan. Kalau kita rasa ditindih, di itu, we are down, ingat itu saja. Jangan ambil amalan-amalan. Sebab itu dia perjanjian dengan iblis. Bahaya. Bukan saja pada diri kita, akan juga pada keturunan-keturunan kita. Terutama kalau lelaki ambil, akan jatuh kepada anak lelaki, cucu lelaki keturunan. Itulah masa depan kita tak tahu. Baiklah Uncle. Terima kasih Uncle saya ucapkan. Menarik guys. Serius menarik. Saya memang suka sangat-sangat berbual dengan Uncle Rahman ni, sebab bukan saja Uncle ni kongsi kisah-kisah ataupun pengalaman yang seram, tapi Uncle juga adalah beri sedikit message-message yang baik kan, untuk kita renung-renungkan. Jadi Uncle, terima kasih saya ucapkan kepada Uncle. Sekali lagi Uncle, bagi mereka yang nak mungkin nak menggunakan khidmat servis Uncle dan juga nak beli buku Alam Misteri ni, mereka boleh dapatkan di mana Uncle? Okey, buku ini boleh didapati saya dah upload lah di Carousel. Okey, dan juga di Shopee, dan boleh melalui Messenger di Facebook lah. Ramai Ibrahim Burutan. Mungkin juga boleh hubungi Fah. Boleh. Dia akan disampaikan apa-apa senaskan, murah sajalah. Yes. Boleh sebut boleh. $20 free postage lah. Free postage guys. Tak kisah awak dekat mana pun, kat Indonesia ke Malaysia ke. Yes. Free postage. Okay, buku ini ada 17 cerita pada dalam. Kisah-kisahnya ada 17 cerita. InsyaAllah kalau mendapat sokongan, InsyaAllah saya akan berkongsi lebih banyak lagi. Alhamdulillah hingga hari ini telah terjual angkat hampir 250 naskah. Terima kasih atas sokongan semua, InsyaAllah. Alright, dengan itu kawan-kawan, jangan lupa untuk follow saya juga. Dah follow Uncle Rahman, jangan lupa follow saya kan. Anda boleh follow saya di IG dan juga di TikTok, @FarAnwar. Dan jangan lupa saudara untuk mendengar rancangan saya Misteri Jam 12 di Corong Radio Ria 897 setiap hari Isnin hingga Jumaat, tepat pada jam 12.30 malam hingga ke jam 2 pagi. Dengan itu kawan-kawan, saya nak melaburkan tirai untuk episod yang ke-6. Terima kasih sekali lagi. Saya Far Anwar. Salam.